Betul. Soalan tambahan saya adalah pertamanya penggunaan perkataan muhrim tadi salah, yang bermak mahram bukannya muhrim. Yang keduanya, laporan telah diterima sebelum daripada ini, terdapat pihak-pihak tertentu menganjurkan pakej-pakej haji, tapi sebaliknya telah membuat penipuan terhadap jemaah-jemaah haji. Saya ingin tahu kalau ada sekiranya data daripada pihak yang berhormat tentang berapakah jumlah kes penipuan daripada agensi-agensi yang menipu jemaah haji untuk menunaikan haji sepanjang tempoh 3-2 tahun yang lepas. Tuan dan Ketua, terima kasih kepada Yang Berhormat daripada Bacuk. Terima kasih juga kepada pembetulan tadi, tetapi menjadi kebiasaan apapun kita mengucapkan terima kasih kepada teguran yang telah diberikan. Untuk maklumat, penipuan-penipuan dalam urusan jemaah haji sering berlaku pada sejak daripada pelaksanaan ibadat haji ini berjalan. Tapi apapun daripada penipuan-penipuan yang berlaku, di mana mereka ini pada peringkat awalnya melaksanakan urusan haji untuk membawa jemaah-jemaah ini dalam keadaan mempunyai kebenaran untuk menunaikan, tetapi dia berlaku apabila dalam keadaan tidak mendapat visa di saat-saat akhir kerana permintaan-permintaan yang agak ramai, dan pihak-pihak daripada yang menguruskan ibadat haji ini, mereka kadangkala adalah merupakan kalangan-kalangan yang mengambil lebih daripada jumlah yang sewajarnya. Selain daripada itu juga, Tuan Yang Pertua, suka saya sebutkan, kadang-kadang juga ada mengambil kira golongan-golongan yang mendaftar jemaah haji dengan pihak-pihak luar daripada Malaysia, termasuk daripada negara-negara jiran, dalam keadaan-keadaan yang terakhir mereka tidak mendapat kebenaran untuk bisa menunaikan haji. Ini yang menimbulkan persoalan. Cumanya untuk mendapatkan jumlah yang sebenar daripada kelompok-kelompok yang melakukan penipuan ini, saya memerlukan sedikit ruang untuk saya sampaikan nanti kepada Yang Berhormat Bacuk. Terima kasih Tuan Ketua. Saya ucapkan tahniahlah kepada penyoal, kelebakan dan juga menteri yang menjawab. Tinggi prestasi.